Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Afham Rusmadi, nombor matrik 25111436. Saya akan membentangkan berkaitan dengan apakah definisi tafsir dan uh, apakah isu yang berlaku, isu perselisihan yang berlaku dalam ilmu tafsir. Yang pertama sekali, Kalimah tafsir dari sudut bahasa bermaksud penerangan dan penjelasan. Itu dari sudut bahasa. Adapun dari sudut istilah syarak iaitu definisi, didefinisikan oleh Imam Az-Zarkashi di dalam Al-Burhan fil Ulumul -ul -ul Quran sebagai satu bidang ilmu yang diketahui dengannya kefahaman berkenaan dengan kitab Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam dan penjelasan makna-maknanya pengeluaran hukum-hakam dan hikmahnya menurut Imam Al Maturidi pula di dalam al alam bahawa tafsir bermaksud penentuan makna tertentu bagi kehendak sesuatu ayat dan penyaksian Allah Subhanahu wa taala bahawa dia berkehendak dengan ayat ini dengan sebagaimana yang ditafsirkan. Memahami ayat memahami al-Quran adalah penting untuk mendapatkan panduan hidup, membentuk akhlak yang mulia, meningkatkan keimanan dan ketenangan serta mendapat ganjaran pahala yang besar di dunia dan di akhirat. Ia juga berfungsi sebagai sumber pengetahuan, penyelesaian masalah dan hujah yang kuat di hujah yang kuat di akhirat nanti. Baik, Tujuan kami membuat kajian ini adalah untuk uh, mengetahui apakah pendekatan dari pendekatan untuk memahami tafsir al-Quran dari sudut bahasa, falsafah dan sebagainya, dari sudut lapisan tafsir berdasarkan latar belakang mazhab, ilmu dan pendekatan mereka dan mengenal pasti sumber tafsir yang sahih dan lemah supaya dapat membezakan antara tafsir bil ma'sur dan tafsir bil ra'yi yang menepati disiplin ilmu. Hal ini untuk hal ini penting untuk menjamin ketepatan tafsir supaya tidak bercanggah dengan akidah syarak atau kaedah bahasa Arab. Dalam memahami tafsir dalam memahami lapisan tafsir, ia juga akan dapat memelihara kemuliaan ajaran al-Quran agar dapat menghindari menghindarkan penyelewengan makna akibat tafsiran yang dangkal atau terpengaruh dengan ideologi yang luar. Setiap manusia tak akan terlepas daripada melakukan kesilapan walaupun di kalangan para ulama. Di antara isu-isu yang umum berkaitan dengan kesilapan tafsir dalam kalangan mufasir klasik dan moden adalah berkaitan dengan kesilapan dari sudut bahasa. Ada di kalangan mufasir Uh, yang mentafsirkan al-Quran tanpa penguasaan yang mendalam terhadap nahwu dan balaghah dalam bahasa Arab mereka mengabaikan konteks lingua, uh, linguistik hingga menyebabkan tafsir menyimpang daripada maksud sebenar yang kedua pula adalah mereka mengabaikan asbabun nuzul sebagaimana mufasir klasik dan moden mentafsirkan ayat-ayat Al-Quran secara umum tanpa meneliti konteks, sejarah atau sebab turunnya ayat lalu menghasilkan pemahaman yang tidak tepat contohnya seperti ayat khusus disalah anggap sebagai ayat yang umum. Manakala uh, dari sudut tafsir moden, mufasir moden pula adalah mereka terlalu mengangkat uh, ilmu falsafah sehingga melebihi wahyu dan tidak uh, berfikir secara rasional. Itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum. Hari ini saya akan membantangkan tentang konsep lapisan tafsir dalam Al-Quran. Masuk konsep lapisan tafsir, konsep lapisan tafsir bermaksud berbagai tingkat makna yang terkandung dalam ayat Al-Quran. Setiap ayat mempunyai makna yang zahir yang dengan yang jelas dan makna batin yang lebih mendalam. Al-Quran bukan hanya pada teks hukum tetapi juga panduan rohani, akhlak dan tujuan syariat. Jenis lapisan tafsir antaranya lapisan tafsir ialah tafsir zahir, makna yang jelas melalui bahasa dan sebab penurunan ayat. Yang kedua tafsir batin, makna rohani yang menyentuh hati dan hubungan dengan Allah Yang ketiga tafsir isyari, meneliti isyarat dan dengan simbol rohani yang tersembunyi. Yang keempat tafsir makasih, menekankan hikmah dan tujuan syariat seperti keadilan dan rahmat. Yang kelima tafsir ini melihat kepada kaitan wahyu dengan ilmu dan fenomena alam. Antara jenis tafsir menurut ulama yang membahagikannya tafsir kepada beberapa jenis. Antaranya tafsir bil al-maksu berdasarkan riwayat sahih daripada Al-Quran, hadis dan sahabat. Tafsir bil berdasarkan istihad dan penalaran akal yang tidak menyalahi syarak. Juga ada tafsir syari, fikir, ilmi dan adabi istimad. Hubungan dengan konteks wahyu. Setiap tafsir bukti berpandukan konteks wahyu seperti sejarah penurunan ayat bahasa Arab dan tujuan syariat. Mana zahir menjadi asas manakala makna patin dan maqasid memperluaskan pemahaman rohani dan hikmah al-Quran. Kesimpulannya, lapisan-lapisan tafsir saling melengkapi dalam memahami keindahan dan kedalaman makna al-Quran. Tafsir benar yang benar mestilah berpaksikan kepada konteks Wahyu, arga tidak menyimpang daripada maksud asalnya Wallahu'alam sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Adan Wafiuddin bin Muhammad Zajiruddin Nombor metrik 25111427 Hari ini uh, saya akan membincangkan tentang uh, bab tiga kepentingan memahami lapisan tafsir okay, Tafsir Al-Quran sangat penting dalam kehidupan umat Islam Kerana ia membantu kita memahami maksud sebenar firman Allah SWT Pertama, uh, melalui tafsir kita dapat memahami sejarah Islam termasuk kisah para Nabi dan umat terdahulu Ini membantu kita meng mengaitkan ayat-ayat Al-Quran dengan peristiwa penting dalam sejarah Dan kedua, uh, bagi orang bukan Islam Mempelajari tafsir dapat memberikan gambaran yang jelas tentang tentang ajaran dan kepercayaan Islam Ini boleh menjadi dorongan untuk mereka mendekati dan menerima Islam dan yang ketiga uh, Taksir menjadi panduan untuk melaksanakan Hukum dari Allah SWT Termasuk hukum Islam uh, Yang lima agar kita dapat Mengamalkan dengan betul Dalam hidup uh, dan kehidupan saya okay. Dan keempat Memahami taksir dapat menguatkan Hubungan kita dengan Allah Kerana kita lebih faham maksud Sebenar ayat-ayat Al-Quran Yang dibaca dan merasai lebih dekat Dengan Allah SWT dan yang kelima, ia juga dapat meningkatkan kualiti solat. Apabila kita faham ayat-ayat yang dibaca, kita lebih khusyuk dan dapat memupukkan sepenuh hati dalam ibadah. Akhir sekali, taksir membantu kita memahami peraturan dan undang-undang sosial seperti perkahwinan, perceraian dan perwarisan yang menjadi asas kehamilan masyarakat Islam. Kesimpulannya, mempelajari taksir bukan sahaja memberi ilmu sahaja tapi juga memimpin kita menjadi hamba Allah yang lebih taat uh, dan masyarakat yang lebih teratur. Uh, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Khairi bin Usnan, nama matrik 25111441. Saya ingin menerangkan tentang unsur tafsir 4 kesan terhadap pembentukan hukum akhlak dan hukum akidah dan akhlak. Uh, Okey, kesan terhadap pembentukan hukum akidah dan akhlak. Pembentukan hukum fiqh uh, dari segi pemahaman konteks ayat bahasa Arab dan hubungan antara ayat memastikan hukum syarat tepat. Seperti contoh tafsiran berbeza, lafaz al-quru suci hit dalam surah al-Baqarah ayat 200 228 memberi kesan kepada memberi kesan pada hukum iddah wanita. Dari segi penentuan akidah pula, tafsir yang bentuk terhadap ayat Mustahabibat Penting untuk elak penyelewangan akidah uh, Contohnya Penafsiran sifat Allah seperti Yat, tangan atau istiwa Mesti berhati-hati agar tidak menyerupakan Allah dengan makhluk okay, Dari segi pembinaan akhlak Pula memahami tafsir Membantu mencapai tujuan syarak uh, Makasih al-syariah Contoh salat bukan sekadar kewajipan tetapi mencegah perbuatan keji dan mungkar. Surah Al-Ankabut ayat 4 ayat 45. Uh, seterusnya sumbangan terhadap pengembangan ilmu tafsir moden. Integrasi ilmu menggabungkan tafsir klasik dan ilmu moden seperti sains dan kosmologi dan sebagainya. Pembaharuan metodologi pula memunculkan tafsir tematik maudhu' yang meneliti ayat-ayat mengikut topik. Dari segi kefahaman konteks pula, menilai semula hukum dengan mengambil kira perubahan zaman dan masyarakat. Okey, yang keempat pula, kepentingan dalam pendidikan Islam dan dakwah. Uh, kepentingan ni pendidikan Islam ni macam setiap orang umat Islam perlu ambil pendidikan Islam walaupun kurang kefahaman atau kurang uh, ha, kurang tiulah sepertinya. Penyampaian fleksibel pula kepada awam makna literal dan akhlak, kepaduan ilmuan, metodologi, hukum, makasih dan sebagainya. Uh, dari segi menangani keliruan pula untuk menjelaskan perbezaan tafsir dan menolak tafsiran ekstrim. Melahirkan ulama berkualiti uh, menguasai ilmu usul fiqh, uh, tafsir, ulum Quran dan sebagainya. Uh, dan kesimpulannya, pemahaman pemahaman mendalam terhadap lapisan-lapisan tafsir membentuk hukum yang tepat akidah yang sahih dan akhlak yang mulia dan samping itu juga memajukan ilmu tafsir moden serta mempukuhkan pendidikan dan dakwah Islam. Ah uh, okey kita ni uh, hidup hidup kita ni perlu uh, nak, nak kata bagitah perlu mengambil a uh, ibadah tentang pendidikan Islam a uh, tetakidah dan akhlak untuk menjaga hubungan antara satu sama lain. Dan selain itu juga kita perlu belajar a uh, ilmu tafsir yang moden untuk membahaskan kepada orang lain uh, dan seterusnya dakwah Islam. A uh, dakwah Islam dari segi kita perlu mengambil uh, macam uh, mengambil tentang tentang subjek dakwah Islam walaupun bukan subjek dakwah Islam, tapi kita perlu ambil lah uh, tentang itu sebab dakwah Islam ini uh, lebih bagus untuk memberi kefahaman kepada orang lain dari segi tentang cara-cara umat Islam salat lima waktu membaca Al-Quran puasa bulan Ramadan. Uh, Menunaikan haji membayar zakat dan selainnya Dan uh, dan sebagainya uh, Sekian Sekian daripada saya uh, Saya akan memberi Panel yang seterusnya Untuk membahaskan Tentang uh, unsur tafsir Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh um, Nama saya Tuan Muhammad Ahmad bin Tuan Arifin Nama menteri saya 2511147 Okey, saya akan membincangkan um, bahagian topik yang seterusnya, bab, bab yang terakhir itu bab, penut, uh, bab lima, penutup, bab 5 penutup. Mengenai tajuk yang telah dibincangkan oleh oleh rangkaian saya sudah tadi, iaitu pentingnya pemahaman lapisan tafsir dalam mengelakkan kesilapan tafsir. Okey, secara keseluruhan, secara keseluruhannya um, kajian uh, tafsir, uh, kajian kami telah membincangkan dengan uh, terperinci konsep uh, lapisan tafsir dalam memahami Al-Quran. Uh, serta kepentingan dan kesannya um, dalam pelbagai aspek utama dalam kehidupan beragam um, dalam kehidupan beragam seperti um, pembentukan uh, hukum um, akidah ataupun akhlak okey lapisan tafsir juga merujuk kepada um, um, merujuk kepada pendekatan dalam pelbagai cara yang, dan pelbagai cara dalam memahami wahyu ilahi yang tidak hanya terhad kepada makna Uh, literal semata-mata um, tetapi juga merangkumi merangkumi makna yang lebih um, mendalam dari konteks um, sejarah budaya um, bahasa ataupun kefahaman rohani yang mendalam okey um, um, dalam era moden yang dalam era moden yang semakin um, mencabar ini um, pendekatan pendekatan dan tafsir yang um, berlapis menjadi semak, menjadi semakin penting bagi um, memastikan mesej Al-Quran dapat difahami, dapat difahami dan diterapkan secara relevan. Contohnya biasa apa yang kita dapati sekarang umat Islam kini berhadapan dengan pelbagai cabaran cabaran sosial, pelbagai cabaran sosial, intelektual dan spiritual yang memerlukan kefahaman agama yang sangat mendalam serta mampu serta bagi mereka untuk mampu menyesuaikan prinsip-prinsip Islam dengan realiti dengan sesungguhnya semasa tanpa menyimpan daripada landasan cara. Okey, kepentingan memahami lapisan tafsir tersebut dapat dilihat dalam dalam pembentukan hukum hak, hukum hakam yang lebih holistik dan tidak dan tidak bersifat kaku. Um baru baru para-para ulama sejak dalam sejak dahulu lagi telah menggunakan uh, pelbagai pendekatan dalam mentafsirkan dan mentafsirkan uh, nanas al-Quran bagi menghasilkan ijtihad yang mampu um, menangani pem Permasalahan semasa. Contoh begitu juga dalam SKI akidah. di mana pendekatan ini mampu membantu mengukuhkan keyakinan, keyakinan terhadap uh, ketauhidan Allah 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 Subhanahu wa melalui uh, pemahaman yang lebih luas. Pemahaman yang lebih yang lebih luas dan mendalam terhadap ayat-ayat Al-Quran. Okey sebagai rumusan um penutup sebagai rumusannya kajian terhadap uh, lapisan tafsir bukan sahaja memperkaya um, kazanah keilmuan Islam um, malah turut menjadi asas asas penting um, dalam pembangunan uh, intelektual intelektual dan spiritual umat Islam uh, dan saya percaya kajian seperti ini wajar diteruskan oleh generasi yang akan datang um agar agar um, agar al-Quran um, terus menjadi sumber petunjuk yang yang hidup dan dinamik dalam dalam mendepani cabaran zaman pada masa kini di mana kita lihat sekarang cabaran-cabaran moden yang sangat um, sangat susah untuk di di diselesaikan uh, apa pun diharapkan penulisan uh, ini sedikit uh, apa pun diharapkan uh, penulisan kajian kami mengenai lapisan tafsir ini dapat membantu sedikit sebanyak mengenai uh, ilmu tafsir. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.